Dalam video ini, cikgu akan tunjukkan cara kita melukiskan ogif dengan diberi selang kelas dan kegerapan. Jadi ini adalah merujuk kepada latihan kendiri 7.1C soalan 2A dari buku tes. Jadi untuk ini, sebelum kita melukiskan ogif, jadi langkah pertama yang kita kena buat, kita kena tambah satu selang kelas di sini. Jadi apa selang kelas yang kita perlu tambah di sini? Okey, jadi ini adalah perbezaan di antara dua ini. Pelajar nampak adalah satu. Okey. Jadi maksudnya di sini kita akan tolak satu. Okey, tolak satu kita akan dapat dua perpuluhan sembilan. Okey, jadi untuk sebelah kiri pun sama. Yang itu hak bawah. Setiap hak bawah antara setiap selang kelas perbezaannya adalah satu. Okey. Okey, dua dua tolak dua satu satu dua tiga tolak dua dua satu. Eh. Jadi kita ambil dua satu tolak satu kita dapat perbezaannya. Di sini kita perlu isi dua puluh. Jadi maksudnya selang kelas yang kita tambah adalah dua puluh sampai dua puluh perpuluhan sembilan dengan bilangan murid adalah kosong. Eh. Jadi ini adalah langkah yang pertama kita perlu buat. Langkah yang kedua kita kena cari sempadan atas. Okey, untuk sempadan atas kita akan ambilkan 20.9 tambah dengan 21 21 tambah dengan 20.9. Jadi kita ambil jumlah ini bahagi 2, kita dapat 20.95. Jadi untuk yang seterusnya pun sama kita akan ambil sempadan atas tambah dengan kita ambil hak atas tambah dengan hak bawah untuk selang kelas yang seterusnya dan kita akan bahagikan dua untuk mendapatkan sempadan atas. Jadi untuk ini kita ambil 21.9 tambah dengan 22. Okey, seterusnya kita bahagi dua. Jadi kita akan dapat 21.95. Jadi yang seterusnya pun sama kita ambil 22.9 tambah dengan 23. Okey, tambah 23 kita culakan, bahagi 2 kita dapat 22.9. Jadi untuk seterusnya anda akan mengulangi langkah yang sama. Kita akan dapat 23.95 kerana setiap perbezaan ini adalah satu jadi kalau sudah tahu uh, kita sudah tahu pola dia, jadi kita boleh teruslah tambah 2, satu kita dapat dua puluh empat sembilan lima. Tambah satu lagi kita akan dapat. Jadi untuk yang seterusnya kita akan tambah satu jadi dua lima sembilan lima. Tambah satu lagi kita akan dapat dua enam sembilan lima. Okey, untuk mencari kegerapan longkokan pula, okey, jadi kita akan buat seperti ini, kegelapan untuk selang keras 20 sampai 20 perpuluhan adalah kosong. Jadi sini kita akan tulis kosong. Jadi kegelapan, lungkukang untuk yang seterusnya kita akan ambil kosong tambah satu. Jadi kosong tambah satu, kita akan tulis satu. Jadi yang seterusnya kita ambil kosong tambah satu tambah empat dia jadi lima. Yang seterusnya kosong tambah satu tambah empat tambah sepuluh dia jadi lima belas. Seterusnya kosong tambah satu tambah empat tambah sepuluh tambah lapan belas lagi. Jadi jumlahnya akan jadi tiga puluh tiga. Seterusnya, kita boleh ambil 0 tambah 1, 4 tambah 10 tambah 18 tambah 5. Jadi, kita akan jadi 38. Eh? 0 tambah 1 tambah 4 tambah 10 tambah 18, kita tambah lagi 5 tambah 2. Jadi, jumlahnya akan jadi 40. Jadi, 40 ini sebenarnya mewakili jumlah kekerapan. Untuk langkah yang seterusnya, kita akan mewakilkan pasi yang mengufuk ini dengan sempadan atas Jadi kita akan mula plot sempadan atas bermula dengan 20.95 sehingga 26.95 Jadi kita akan mula di sini 20.95 sehingga 26.95. Okey, jadi kita akan berhenti di sini ya, kerana sempadan atas yang tertinggi adalah 26.95. Jadi untuk yang pasti mencancang pula, kita akan wakilkan dengan kekerapan longgokan. Jadi untuk kekerapan longgokan, nilai yang paling tinggi adalah 40 40. Maka kita kena pilih skala yang sesuai untuk mewakili pasir mencancang ini dengan kegerapan rongkokkan Memandangkan nilai yang terbesar adalah 40 Maka kita akan pilih 2 cm mewakili 5 Jadi kita akan mula dengan di sini 5 10 15 20 25 30 35 sehingga 40 jadi kita akan berhenti di 40 jadi untuk yang seterusnya kita akan perlukan titik untuk sempadan atas yang sepadan dengan kegerapan longgokan jadi untuk titik yang pertama kita akan peluk 20.95 kosong jadi adalah di sini Jadi untuk seterusnya adalah 21.951. Jadi dia di sini dua dua peta mewakili satu. Jadi kita akan plot di sini. Untuk titik yang seterusnya 22.955. Jadi kita plot di sini 23.95 dengan kegerapan lengkokannya 15 ya. Jadi kita baca 23.95 keperapan longkokan 15. Eh. Jadi kita buat tanda S ataupun pangkal kecil untuk mewakili titik tersebut. Eh. 24.9533. Jadi kita akan cari 24.95 di sini. Lepas tu kita baca 33. Jadi sini adalah 30. Jadi 31 32 33 sini. Jadi untuk yang seterusnya kita akan teruskan dengan 25.95 38. Jadi 25.95 kita akan baca 38. Jadi 38 35 36 37 38 sini. Okey, jadi untuk yang titik yang terakhir adalah 26.95 dengan kekerapan longkokan 40. Jadi kita baca 26.95 pada fasi mengufut dan kita cari 40 pada fasi mencancang. Okey? Jadi kita akan tepat selepas selesai melukiskan titik. Okey. Jadi kita akan sambungkan semua titik ini dengan garis yang licin ya untuk mendapatkan ogive. Jadi selepas kita sambung kita akan dapat ogive nya seperti ini ya, seperti ini. Jadi ini adalah ogive yang kita dapat dan pastikan graf yang anda lukis itu adalah lukis dengan lengkung yang licin ya, lengkuk yang licin. Jadi untuk selesaikan soalan yang seterusnya, kita nak cari persentil ke 20. Persentil ke 20. P20. Jadi untuk mencari persentil ke 20, kita kena ambil 20% bahagi dengan 100%. Kita tarap dengan jumlah kekerapan iaitu 40. Sama dengan 8. Sama dengan 8. Okey, jadi kita akan tengok dia telah mewakili 8 orang murid ya, di sini dan kita nak cari berapa panjang tapak kaki untuk 8 orang murid ini ya. Jadi kita baca daripada graf ini 8 5 6 7 8 Ha, jadi 8 di sini 8 murid di sini Jadi berapa Berapa Jadi untuk 8 orang murid kita cari panjang kaki, kita akan buat garis putus-putus pergi sebelah kanan nah. Lepas tu kita akan apabila sentuh dengan lengkung itu, jadi kita lukiskan garis putus-putus ke bawah. Jadi untuk ini, jadi kita cari berapa nilai untuk ini iaitu mewakili panjang tapak kaki untuk 8 orang murid ini ya. Jadi untuk membatal nilai ini, jadi kita kena cari perbezaan. Eh. Kita cari perbezaan untuk setiap petak kecil ini dia mewakili berapa. Jadi anda boleh guna kalkulator, kita ambil tolak 23.95, kita tolak dengan 22.95. Okey, jadi sebenarnya untuk perbezaan ini antara ini sampai sini dia adalah beza satu, eh. beza satu Maksudnya setiap beza kalau kita bahagikan dengan 10 Kita dapat 0.1 Maksudnya setiap petak akan meningkat sebanyak 0.1 Jadi kita kira berapa petak di sini 1, 2, 3, 4 Jadi setiap petak 0.1 Jadi kita tambah 0.4 Kita ambil 2, 2.95 Tambah dengan 0.4 jadi maksudnya nilai di sini adalah 23.35. Jadi maksudnya di sini 8 orang murid mempunyai tapak kaki panjang tapak kaki sekurang-kurangnya mempunyai panjang tapak kaki 23.35 cm ke bawah. Ah ha, itu maksudnya. Okey, jadi untuk soalan yang seterusnya kita nak cari em um, persentil yang ke. Jadi kita akan isi di sini ya. Jawapannya 23.35. Untuk soalan yang seterusnya kita nak cari persentil ke 55, P55. Untuk P55 kita akan cari 55% daripada 40 orang murid jadi 55% daripada 40 orang murid dia mewakili 22 orang murid eh? Jadi untuk 22 orang murid ini berapa panjang tapak kaki mereka? Jadi kita seperti tadi kita akan baca daripada graf. Kita akan cari 22. Jadi 22 adalah di sini ya. Eh? Sini 21 22. Okey. Jadi dua-dua kita seperti tadi kita akan buat garis putus-putus ke sebelah kanan. Lepas tu kita akan ke bawah. Okay, jadi kita akan baca berapa nilai ini ya. Jadi di sini adalah 23.95. 23.95 Jadi kita tambah dengan 3 petak 3 1 petak. Jadi 3 1 petak adalah kita tambah dengan 23.95 tambah dengan 0.3 kita tambah dengan 0.05 lagi. Okey. Kerana ini hanya setengah petak mak. Jadi kita culahkan. Kita akan dapat 24.3 Maksudnya di sini mempunyai 22 orang murid mempunyai panjang tapak kaki 24.3 cm ke bawah. Okey, untuk soalan yang seterusnya kita tengok soalan yang terakhir di sini iaitu kita nak cari persentil ke 85 iaitu P85. Untuk P85 kita ulangi langkah yang sama ambil 85% kita tarik tengah 40 orang murid ya. Jadi 40 murid kita dapat 34 murid ya. 34 murid kita baca daripada graf lagi. Jadi 34 di sini ya, 34 31, 32, 33, 34. Jadi kita buat garis putus-putus ke arah kanan sehingga menyentuh lengkok Lengkoh, lah. lengkok. Jadi kita turun ke bawah. Jadi dia akan berhenti di sini. Okey. Jadi untuk ini kita akan baca 24.95 tambah dengan 0.2. Satu petak adalah 0.1 jadi dua petak. Jadi kita ambil 24.95 tambah dengan 0.2 kita dapat 25.15 cm. Jadi ini adalah tapak panjang tapak kaki untuk 34 orang murid ya. Maksudnya di sini 34 orang murid di sini mempunyai tapak kaki um, panjang tapak kaki mereka adalah 25.15 cm ke bawah. Jadi maka kita boleh isi jawapan untuk persentil ke-20, jawapannya adalah 23.35. CM, jadi untuk persentil ke-55, jadi jawapannya adalah 24.3. CM, dan untuk persentil ke-85, jadi jawapannya adalah 25.15 CM. Jadi untuk soalan yang seterusnya, kita perlu menjawab soalan yang terakhir iaitu berapakah peratusan murid yang mempunyai panjang tapak 24.6 cm dan ke bawah. Jadi untuk menyelesaikan soalan jenis ini, kerana soalan yang sekarang dia memberikan panjang tapak kaki ya, iaitu 24.6 cm ke bawah. Jadi kita kena baca graf pada pasi mengufut lah pasi pasi ini ya. Jadi untuk pasi ini kita akan cari 24.6 cm ya. Jadi kita baca 24.6 cm. Jadi untuk 24.6 cm dia adalah antara 23.95 sehingga 24.95. Jadi untuk di sini Setiap penambahan satu kotak adalah bertambah dengan 0.1 dan 5 sini 85 75 65 jadi 6 lagi sini adalah ya. di sini Di sini kita akan dapat 24.6 Jadi seperti yang tadi Kita akan 85 tadi Arah yang terbalik Iaitu kita buat 26 di sini Kita buat garis putus-putus Okey, sehingga menyentuh lengkung ini, lepas tu kita akan baca berapa bilangan murid di sini. Kita kena ambil bacaan bilangan murid ya. Jadi bilangan murid di sini menunjukkan 26 27 28. Jadi adalah dua lapan perpuluhan lima. Ah. Kerana bilangan orang dia tidak boleh dalam perpuluhan, jadi kita boleh puntarkan jadi 29. Jadi 29 sebab soalan kita nak cari peratusan. peratusan. Jadi kita ambil 29 orang bahagi dengan 40 orang jumlahnya kita tarap tarap dengan 100 peratus. Jadi selepas pengiraan kita jadi selepas kita dapat 29 daripada graf, kita akan tukar 29 orang murid ini kepada peratusan. Jadi kita ambil 29, kita bahagi dengan 40 orang murid. Jadi kita tarik dengan 100%. Jadi jadi kita akan dapat 72.5% murid yang mempunyai panjang dapat kaki 24.6 cm dan ke bawah.